Selamat pagi semua. Allahu Akbar. Jatuh pula. Sekejap ya. Sementara tunggu awak-awak semua tu masuk. Cuba untuk assess. Okay. Cikgu nak balut-balut cikgu punya mouse ni. Okay. Right. Hi Peying. Hi Izwana. Hi Nur. Okay. Hi Farhana. Okay. Cikgu cerita apa hari ni eh? Hi Fauzi. Hi semua. Semua tengah free ke ni? Semua tengah tak ada apa-apa agenda ke hari ni? Kai Khalida. Hai Khalida. Okay. Aha, mana? Okay, yang ini. Okay. Hai. Hai. Okay. So, kita nak buat apa hari ni? Kita nak buat apa? Fitricia. Hai. Okay, so kita nak buat apa hari ni? Okay, so sebelum cikgu mula untuk share, untuk cerita dengan awak, untuk buat perkongsian pagi ni, okay, cikgu salam dulu lah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi cikgu ucapkan kat semua yang ada dekat sini. Okay, tapi kalau mungkin awak tak ada dekat sini masa tengah live ni, mungkin awak tengok kejap lagi ke, ataupun bila dah habis live ni ke. So stay je cikgu nak cakap selamat. Selamat apa? Selamat pagi ke, selamat malam ke, selamat petang ke. Okay, salam sejahtera untuk semua. Hai Syazmin, hai Raizul. Okay, so macam biasalah, kalau hari Rabu nampak muka cikgu ni kat sini. Okay, hari Rabu nampak muka cikgu kat sini, maksudnya cikgu ada slot khas dengan awak semua. Slot khas apa? Slot khas yang berkaitan dengan, okay, sama ada cikgu nak share teknik ke, cikgu nak bagi motivasi ke, cikgu nak bagi tips belajar ke, tips menjawab soalan ke, dan lain-lain. So hari ini agak special, okay, sebab cikgu nak share sesuatu yang di luar jangkauan. Oh cie, apa benda pula di luar jangkauan tu cikgu? Okay, sesuatu yang awak akan alami pada masa akan datang. Agaknya apa tu? Bila cikgu cakap macam tu, dah terbayang tak apa-apa? Cikgu ni ke cikgu dah tulis dekat apa ni, ruangan post tu, kita orang tahulah nak cerita apa. Cikgu nak cerita tentang hala tuju kerjaya. Okay, hala tuju kerjaya. Kenapa cikgu pilih topik ni? Okay, sebenarnya cikgu dah buat poll kat Instagram cikgu. So basically, cikgu tanya, so between hala tuju kerjaya, okay, topik untuk hala tuju kerjaya dan juga teknik menjawab soalan, teknik belajar, okay, kedua-duanya tu around 100 plus yang vote untuk kedua-dua topik tu. So dia punya differences dia between 8 vote je antara dua tu. So cikgu rasa macam hala tuju kerjaya ni antara topik yang hangat juga untuk awak-awak semua ni nak tahu. Kadang-kadang confused. Betul tak? Hai Wajiha. Okay. Hai Syazmin. Dah tadi. Okay. Dia menjadi satu topik hangat. Especially untuk student yang bakal ambil SPM ni, ataupun student form 5, ataupun mungkin student lain pun. Maksud cikgu, kalau awak tingkatan 4, kalau awak tingkatan 3 ke, 2 ke, 1, UPSR pun relevant topik ni. Kenapa? Sebab, okay, sebelum kita masuk dalam kita punya field tu, ataupun kerjaya pilihan kita tu, kita akan belajar dulu. Okay, so pentingnya untuk awak tahu, okay, kos apa yang awak pilih, aliran apa yang sekarang ni awak tengah berada, dan juga apakah subjek-subjek yang penting untuk awak score supaya awak dapat kejaya impian awak itu. Okay, boleh faham cikgu kan? Tapi sebelum tu,
sebelum tu, cikgu nak tanya dulu dekat sini, ramai student form 5 ke form 4 ke form 3 ke form 2 ke form 1 ke UPSR ke? Cuba komen sikit kat situ. Okay. Even video ni pun sangat useful untuk bukan setakat student saja, untuk parents pun sangat useful juga. Kenapa? Kejap lagi dengar apa yang cikgu nak cerita. Okay? Okay? Alright. So, nak cerita apa eh? Mana cikgu punya whiteboard marker? Cikgu dan whiteboard marker tak boleh nak dipisahkan. Mesti nak tulis juga kat depan ni. Okay? Form 5. Okay? Saya form 5. Okay? Macam ramai form 5 je kan? Saya student form 4. Okay? Relevant juga. Form 5. Anisha Fika. Adila Farid form 5. Lagi Sharifah Nurhairah pun form 5. Form 5. Maisara form 5. Nur pun form 5. Ramai form 5 ni. Okay. Alright, so hi teacher. Teacher ada kat sini. Teacher Atiyah. Akil pun form 5. Form 4. Okay, form 5, form 4. Maksudnya apa form lah kan? Okay, so mesti dengar cikgu nak cerita. So first sekali, cikgu nak cerita tadi. Macam mana cikgu boleh dapat idea untuk cerita topik ni ataupun share tentang topik ni? Okay, sebab okay, cikgu kan sebelum ni ada share dekat cikgu punya FB Live berkaitan dengan okay, teknik belajar. Ingat lagi tak? Teknik belajar VAKT tu. Lepas tu cikgu ada share juga file kat situ, PDF form, supaya awak boleh tahu jenis ataupun awak ni jenis orang yang belajar macam mana, yang paling sesuai dengan awak. Which one is dominant for you? So ada kinesthetic, ada tactile, ada auditory, ada visual. Okay? So video tersebut, okay, awak tahu kan PTTI ada channel YouTube sendiri. So video tersebut telah di-upload dekat dalam YouTube. So dekat dalam YouTube channel PTTI tu pun adalah compilation of subjek-subjek yang sebelum ni, macam yang teacher Atiyah ada share, yang cikgu ada share, admaths, fizik, bio, kimia, semua ada dekat situ. So feel free untuk pergi ke sana, okay? Alright, tapi cikgu baca kat ruangan komen. Bila cikgu baca kat ruangan komen, apa yang cikgu nampak ialah ada satu komen tu menarik perhatian cikgu. Sebab dia cakap macam ni, cikgu boleh tak beri penjelasan sedikit mengenai hala tujuh kerjaya, something like that. Okay, cikgu try untuk retrieve balik information tu. Okay, dia kata dia kadang-kadang dia confused. Dia pun tak tahu dia nak jadi apa. Sometimes bila orang tanya dia macam, awak nanti dah besar nak jadi apa, dia jadi tak suka dengan soalan tu sebab dia tak tahu apa jawapan dia. Yes, betul. Bila kita diberikan soalan dan kita tak tahu nak jawab apa, kita akan jadi macam, first kita akan frust dan kemudian ni kita akan rasa macam, don't ask me this question lagi. Tapi kalau dalam exam tak boleh lah buat macam tu. Kena jawab juga kan. Okay. Alright. So, bila cikgu dapat je komen macam tu dekat bawah tu, okay, cikgu pun terfikir. So maksudnya pencerahan mengenai hala tujuh kerjaya ni pentinglah untuk awak semua. Even cikgu pun, sebab cikgu pun pernah mengalami zaman awak kan, jadi student form 5, SPM liver. So macam cikgu pun mengalami situasi yang cikgu pun tak tahu nak jadi apa. Cikgu tahu nak jadi apa, tapi haluan dia tu macam tak tahu ke mana. Cikgu, saya tahu saya nak jadi engineer, tapi saya lepas SPM nak kena buat apa? Saya kena skor subjek apa? Engineer tu memang engineer je ke? Ataupun doktor? Cikgu, saya nak jadi doktor, saya nak ambil medik. Okay, tapi cikgu, saya tak boleh skor exam. Macam subjek-subjek ni saya tak pandai semua ni. Macam mana saya nak pursue saya punya ambition to be a doctor? Macam mana? Okay, first thing yang awak kena tahu dan first thing yang cikgu kena explain kat awak, even parents pun kena acknowledge benda ni. Kita as manusia, kita membesar, kita ada developmental stages kita. Kita ada fasa-fasa pembesaran kita. Sejak daripada kecil, masa kita baby, 0 month tu, okay, once kita dah keluar, sampailah dah tua, kita ada fasa-fasa perkembangan kita. Dipanggil sebagai fasa perkembangan. So, sebab sekarang dekat depan cikgu ni adalah student form 5, form 4. So, range umur awak adalah 16-17. Betul? Okay? So, dalam banyak-banyak fasa perkembangan tu, dalam psikologi punya field, okay, ada satu fasa, okay, yang dinamakan sebagai, okay, yang dinamakan sebagai fasa, okay, adolescence, iaitu fasa
remaja. Oh my god. Terpelanting cikgu punya marker ni. Okay. So, fasa remaja. Okay. Untuk setiap fasa perkembangan, okay, sejak kecil baby, bila baby dia besar sikit dia jadi kanak-kanak, daripada kanak-kanak dia besar sikit, dia akan jadi pra-remaja, lepas pra-remaja dia akan masuk remaja, lepas remaja awal dewasa, lepas awal dewasa, dewasa, lepas dewasa dia akan jadi older adult, dan last kali dia akan jadi oldies ataupun orang tua. Okay, so awak dalam fasa ini, adolescence, iaitu range umur di antara, okay, 13 sehingga 18 tahun. Okay, so 13 hingga 18 tahun didefinisikan sebagai umur di mana seseorang itu dipanggil sebagai remaja. So kalau dah masuk 18 tu kira macam lewat remaja lah, awal dewasa macam tu. Okay, and untuk setiap fasa, okay, untuk setiap fasa dia ada dia punya isu-isu yang akan dialami secara kritikal. Maksud cikgu ada ada isu utama yang akan dialami dekat setiap fasa. Contoh, contoh masa zaman kanak-kanak, okey, masa zaman kanak-kanak 0 tambah 3 3 4. 4 sehingga 12 tahun adalah fasa kanak-kanak yang mana di situ akan berlakunya, okey, konflik yang mana dia nak attention. That's why kalau awak tengok budak kecil-kecil kan, dia suka merengek dengan mak dia, dia suka macam suka orang cakap nak curi perhatian kan, attention seeker. Yes, kenapa? Sebab mereka berada dalam fasa kanak-kanak yang mana itu memang diorang punya isu utama. So bila dah masuk remaja yang ini, okay, akan berlaku isu yang seterusnya, iaitu dinamakan sebagai, ini ini isu utama yang akan dialami oleh remaja, iaitu okay, identity confusion. Okay, kekeliruan identiti. Awak tak sure, awak tak sure awak ni jenis personality macam mana. Awak tak sure awak ni ada ciri-ciri yang macam mana, perwatakan yang macam mana. Okay, dan awak juga tak sure apakah perkara ataupun apakah hala tuju yang terbaik untuk awak. Sebab pada waktu ini, okay, pada waktu ini basically awak tengah nak mencipta awak punya identity, your personality. So at this time around, apa yang penting ialah persekitaran awak. So your family, your friends, your probably kalau ada macam rakan sekerja macam kerja part time ke, your colleagues ataupun sesiapa sahaja yang berada di persekitaran awak. So if ada parents yang tengah tengok ni, parents, waktu ini adalah waktu paling sesuai untuk menjadi rakan baik kepada anak-anak anda. Untuk awak yang student yang tengah tengok cikgu ni, okay, waktu ini adalah waktu crucial yang mana awak kena make sure siapa kawan sekeliling awak. Siapa kawan sekeliling awak, maksud cikgu ialah adakah kawan tersebut akan memberikan awak pengaruh positif atau pengaruh negatif. Sebab siapa yang akan jadi kawan awak semasa fasa ini, dia akan memberi pengaruh kepada how awak bina awak punya identiti diri. Contoh, okay, contoh, kalau katakanlah sekarang ni awak berkawan baik dengan orang yang kuat belajar, contoh, awak akan mudah terpengaruh dengan orang yang kuat belajar tu, maksud cikgu kawan awak tu. Sebab apa? Sebab time tu awak rasa macam, oh, ini adalah ideal identity yang awak nak. So awak akan cuba develop dari situ. Okay, kalau katakanlah awak punya persekitaran, contohnya awak dapat kawan yang dia kurang, tak suka sangat nak belajar, dia suka main-main, okay, tak serius, okay, then awak pun sedikit sebanyak akan terpengaruh juga dengan kawan yang macam tu. So pentingnya pilih kawan pada waktu ini. And ini menjawab kenapa, kenapa masalah sosial banyak berlaku dalam kalangan remaja. Sebab ini, identity confusion. So sekarang boleh boleh follow cikgu lagi eh. Okay, so apa kaitan dia dengan career cikgu? Apa kaitan dia dengan kerjaya? Okay, disebabkan, disebabkan, okay, pada fasa ini awak keliru, awak keliru tentang identiti yang awak nak bawa dan juga identiti yang awak rasa macam sesuai dengan awak. Okay, sedikit sebanyak benda ni akan bagi pengaruh kepada hala tuju kerjaya. Sebab awak punya kerjaya, okay, career impian awak dan juga personality diri awak, dia berkait rapat. Dia berkait rapat. Contoh, cikgu bagi contoh. Kalau katakanlah awak ni orang yang extrovert. Extrovert adalah orang yang suka bersosial.
Okay, orang yang suka bersosial. So, maksud cikgu dia suka berinteraksi dengan orang lain. Dia friendly, dia ramah, suka nak bercakap. Okay, dia aktif. Okay. So, orang yang extrovert dia sesuai dengan kerjaya yang berkaitan dengan sosial. Contoh, dia boleh jadi salesman. Dia boleh jadi businessman. Sorry. Dia boleh jadi orang yang macam PR, under public relation. Okay? Ada banyak sangat kerjaya yang boleh diambil oleh orang extrovert. Cikgu, kalau macam tu orang introvert pula macam mana? Orang yang tak reti bersosial, tak pandai bercakap. Macam mana cikgu? Saya ni pemalu. Saya macam, adakah saya tak ada hala tuju kerjaya yang bagus? Okay, tak juga. Okay? Ianya bergantung kepada tahap skills awak, kemahiran awak. Okay, so macam mana cikgu saya nak tahu apakah kecenderungan saya? Apakah yang saya punya kemahiran yang bagus untuk saya ataupun kerjaya sesuai dengan saya? Okay, dekat sini cikgu nak explain dekat awak, awak kena kenal diri awak. Okay, awak kena kenal diri awak. So cikgu percaya dekat sekolah masing-masing ada kaunselor kan? Kaunselor sekolah. Biasanya kaunselor sekolah ni dia punya tugas ialah antaranya macam ni lah. Dia akan memberikan awak pencerahan mengenai hala tuju kerjaya. Okay, cikgu, saya susah nak jumpa dengan saya punya kaunselor sekolah sebab sekarang kan PKP. Macam mana saya nak jumpa? Cubalah kontak. Ataupun cikgu susahlah. Okay, kalau susah sangat, awak sendiri boleh identify diri awak. Tanya dengan kawan-kawan sekeliling awak. And then, awak sendiri tanya diri awak. Awak nak jadi apa? Okay, awak nak jadi apa? Contoh, kalau sekarang ni awak berada dalam aliran sains. Contoh, awak berada dalam aliran sains, sains stream. So, apakah, okay, apakah hala tuju yang sesuai untuk student yang ada background sains? So, kenalah search. Antaranya, awak boleh je masuk applied maths ke ataupun actuarial science ataupun awak ambil medic, dentistry, pharmacist, engineering pun boleh, architecture, banyak lagi, banyak sebenarnya ruang. Cikgu boleh ke extrovert jadi doktor? Boleh, tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Sebab kenapa cikgu cakap boleh? Okay, sebab okay, tak semestinya orang yang extrovert. Contoh orang yang extrovert, dia tak boleh nak masuk kerjaya yang macam kena buat kerja seorang-seorang. Tak. Sebab somehow, dia kena juga liars ataupun dia kena juga berurusan dengan okay, dengan dia punya rakan sekerja yang lain or even boss dia. Okay, so personality antara satu faktor yang akan mempengaruhi okay, career yang sesuai dengan awak. Selain daripada itu, persekitaran. Okay, persekitaran. Maksud cikgu ialah ibu bapa, keluarga, dari segi pendedahan awak terhadap sesuatu kerjaya tu. Contoh, kalau awak biasa tengok tak, kalau katakanlah seseorang tu dia lahir dalam family doktor, anak-anak ramai jadi doktor, macam tu. Ataupun semuanya duduk dalam aliran sains, macam tu. Kenapa? Sebab persekitaran. Kenapa? Sebab dia dilahirkan dalam keluarga yang okay, ataupun dia dieksposkan, okay, dia didedahkan dengan okay, kerjaya yang berkaitan dengan sains. Sebab tu dia pun berkecenderungan untuk ambil aliran sains juga. Jarang nak tengok kalau macam ada, kalau family tu memang sains, tiba-tiba nanti ada yang sastera macam tak. Dia mesti akan ada satu yang dominan dan ramai yang ambil yang itu. Macam tu. Okay, alright. So, sebenarnya ada banyak cara untuk awak assess ataupun awak nak tahu awak punya personality ni jenis macam mana. Cuma nasihat cikgu ialah, kalau katakanlah awak Google, okay, awak Google dekat website, mana-manalah kan website, how to know my personality traits ke ataupun macam mana nak kenali diri saya, akan ada banyak sangat, okay, questionnaire ataupun instrument ataupun alat ujian ataupun kita panggil apa, inventory nak kenal personality diri. Tapi cikgu nak cakap yang kadang-kadang inventory yang ada dekat internet ni dia tak reliable. Maksud cikgu dia tak boleh nak digunakan dan tak boleh nak dipercayai 100%. Kenapa? Sebab ada isu-isu dia lah which makes item tersebut ataupun inventory tersebut tak sesuai untuk dijadikan bahan untuk kita macam nak refer. Okay, sebab dia tak valid sangat. So, nasihat cikgu ialah, okay, dapatkan consultation dengan kaunselor sekolah. Especially lah sebab kaunselor sekolah senang awak nak access. Ataupun jumpa cikgu pun boleh. Tapi dengan cikgu macam susah sikit lah sebab kita tak kenal, kita susah nak berinteraksi. Okay, alright, so
lepas awak dah tahu semua itu, okay, awak dah tahu semua itu, ramai juga yang tanya, cikgu, cikgu boleh tak bagi tahu saya apakah hala tuju selepas SPM? Hala tuju selepas SPM. So, saya dah dapat result SPM. Saya nak buat apa ni? Saya nak jadi doktor. Saya tahu saya nak jadi doktor je. So, macam mana laluan saya? Okay, so awak kena tahu dekat sini, once awak dah habis SPM, okay, awak ada peluang, sorry, awak ada option. Awak ada option, pilihan, okay? Awak ada option sama ada awak nak sambung belajar ataupun awak nak terus bekerja. Okay, awak ada dua pilihan, nak sambung belajar atau terus bekerja. Kalau awak nak terus bekerja, kalau awak nak terus bekerja, untuk jawatan kerajaan, okay, untuk jawatan kerajaan, ada allocation untuk student ataupun pekerja yang diambil tu, dia ambil taraf SPM level. Okay, so katakanlah awak rasa macam cikgu result saya ni tak bagus lah cikgu. Saya dah tak ada minat dah nak belajar ni. Saya memang tak ada minat, saya nak kerja je, saya fikir nak kerja je. So awak boleh apply jawatan kerajaan tersebut. Website dia, nama website dia SPA. Ini. Ataupun awak Google je SPA, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. So dekat situ nanti awak kena fill in form. Lepas tu awak akan kena pilih apa jawatan yang awak nak, yang sesuai, awak rasa macam okey dengan awak, and then apply. So bila ada opening, dia akan panggil. Tu untuk kerajaan lah, jawatan kerajaan. Kalau swasta, okay, kalau swasta dia ada banyak juga. Okay, cuma bagi cikgu personally, cikgu rasa kalau awak dah sampai tahap SPM, awak kena tinggikan lagi awak punya tahap pembelajaran. Maksud cikgu ialah sambunglah belajar lagi. At least kalau awak tak nak, macam memang tak suka sangat pun, masuk aliran-aliran yang ada short course, short term course. Okay, so selepas SPM, apa yang ada, apa yang tersedia untuk awak? Okay, ada banyak sangat laluan untuk awak. Antaranya yang famous, cikgu bagi tahu. Okay, selepas SPM, okay, antara salah satu cabang yang awak boleh masuk ialah, kita ada program asasi ataupun foundation. So, apa itu asasi atau foundation ni? Okay, asasi atau foundation ni basically dia bagi basic knowledge ataupun basic exposure sebelum awak masuk degree. So kalau asasi foundation ni, awak akan direct terus masuk degree. Okay, so kalau asasi foundation ni, asasi atau foundation ni, contoh kalau UIA dia ada provide asasi UIA. Kalau UITM pun ada asasi UITM. Okay, asasi berapa lama cikgu? Asasi biasanya 1 tahun. Minimum 1 tahun ataupun 2 tahun maksimum. Okay, 1 hingga 2 tahun. Biasanya kalau 2 tahun awak buat asasi ni, second year awak akan jadi first year degree awak. So katakanlah kalau awak punya degree sepatutnya 4 tahun kan? Okay, 4 tahun katakanlah, kalau engineer biasanya 4 tahun. Okay, atau 3 tahun setengah macam tu. Okay, katakanlah awak asasi ni dah 2 tahun dah. So, maksudnya masa degree nanti dia jadi 5 tahun je. 5 tahun pula. 3 tahun je. Okay, macam tu. So, total jadi 5 tahun. And awak boleh terus bekerja. Ataupun kalau awak ambil, ataupun kalau katakanlah awak kat sini setahun je. Okay, 1 tambah 3 jadilah 4 tahun je. So, sekejap lah. Cikgu, kalau macam tu orang yang asasi ni, dia ni orang macam mana cikgu? Maksudnya macam saya ni, saya kena ambil asasi ke, diploma ke, apa? Okay, so untuk orang yang nak ambil asasi ataupun matrikulasi, mereka ni ialah orang yang masih lagi tak boleh nak decide hala tuju kerjaya ataupun you wanna go higher in terms of education. Maksudnya awak nak lebih lagi lah. Okay, kenapa cikgu cakap kalau awak ambil dua ni, awak masih tak clear lagi tentang hala tuju kerjaya awak? Sebab pada masa asasi dan juga matrikulasi ni, awak ada masa lebih. Awak ada masa lebih untuk, okay, didedahkan dengan option-option lain. Maksud cikgu ialah kos lain, kursus lain yang lebih spesifik. Ataupun awak ada masa untuk cari career-career lain. Awak ada masa lagi sebab waktu ni belum bekerja lagi. Waktu ni awak masih belajar. So, lepas matrikulasi 2 tahun, masuk degree.
So masa degree ni lah biasanya kalau student yang daripada asasi dengan matrikulasi ni, usually mereka waktu degree ni baru dia decide dia nak jadi apa. Okay, cuma dia punya pathway akan jadi panjang sikit lah. Panjang sikit maksud cikgu ialah, okay, times kat sini baru awak nak tahu awak nak jadi apa. Okay, so ada masa lebih sikit. So jangan risau, katakanlah waktu SPM awak rasa macam, cikgu saya macam tak sure lagi saya nak ambil apa ni, terlambat ke? Tak, awak masih ada masa, jangan risau. Even bila orang masuk degree pun, kalau katakanlah course yang awak ambil tu awak rasa macam tak kena dengan diri awak, awak boleh je pergi jumpa dengan dekan ataupun ketua program kat situ, cakap nak tukar course. So awak kena suggest lah, awak kena suggest and awak kena sediakan apakah course yang awak rasa awak minat. Okay. Ya, yeah, Fauzi Syami. Kenapa tu? Alright. Okay, cikgu kalau katakanlah macam yang cikgu cakap tu, contohlah saya memang lepas SPM tu saya fikir nak kerja je. So apa saya kena buat? Okay, so untuk orang yang after SPM dia rasa macam dia nak kerja tapi dia rasa macam tak naklah level SPM sahaja. Okay, cikgu suggestkan awak untuk ambil diploma. Diploma ni kan, ramai yang salah anggap dengan diploma ni sebenarnya. Tahu tak, diploma ni sijil dia boleh digunakan untuk awak kerja dalam bidang profesional. Contoh kalau cikgu boleh bagi contoh kawan cikgu, okay, dia ambil diploma engineering, bukan degree tau, diploma engineering. So after je dia graduate daripada diploma tu, dia boleh masuk dia punya sektor engineering tu and jadi engineer. Tapi dia punya taraf gaji tu tak sama macam orang yang degree. Cuma dia lebih cepat. Okay, so kenapa? Sebab diploma ni dia 3 tahun. Okay, dan dia memang bagi awak, okay, latihan-latihan yang berbentuk hands on. Okay, so maksudnya dari segi experience ataupun skills awak, okay, dia jadi lebih tinggi. Kalau orang yang degree ni, kenapa gaji dia lebih? Sebab dia tahu teori dan dia tahu dia ada kemahiran juga. Tapi orang yang diploma ni, kemahiran dia lebih tinggi. Yang mana sekarang ni banyak juga yang pentingkan kemahiran dan juga experience. So that's why sekarang ni diploma orang pandang juga. Okay, so diploma nak ambil kat mana? Diploma ni banyak sangat tersedia dekat college community, college politeknik, college MARA. Banyak sangat, boleh search. Okay, alright. So kalau diploma, lepas diploma cikgu, boleh ke kalau lepas diploma tu saya nak ambil degree, saya macam nak sambung belajar? Boleh, tak ada masalah. Lepas diploma, katakanlah awak pergi kerja, awak sambung bekerja. Okay, awak kerja, katakanlah 5 tahun dah bekerja. Lepas tu awak rasa macam okay lah cikgu nak sambung belajar lah. Boleh, tak ada masalah. Okay, cuma beza dia ialah dari segi gaji je. Gaji, taraf gaji untuk orang diploma dengan degree lain. Okay cikgu, kalau saya nak pergi overseas, boleh. Kalau nak pergi overseas, awak akan masuk ini juga, program yang ini. Cuma beza dia ialah asasi atau foundation yang ini, okay, dia akan beri awak persediaan untuk fly pergi ke negara yang awak nak lah. Contoh macam UK ke, US, London, Australia ataupun Egypt ke, mana-mana. Okay, tapi beza dia ialah awak terbang. Awak terbang dan sambung diri dekat negara luar. Cikgu, betul ke orang cakap? Orang cakap yang market untuk student overseas ni lebih tinggi. Betul ke? Okay, for my personal experience, I would say, okay, sebenarnya sama je antara orang yang fly overseas, belajar kat overseas dengan orang yang ambil degree dekat local university. Cuma beza dia satu ialah survival skill orang yang belajar di luar negara. Kenapa? Sebab dia belajar kat luar negara pada umur, cikgu rasa seawal 19 tahun dah boleh sama belajar kat luar negara. Umur 19 tahun, belajar dekat luar negara, away from your family. Okay, you stand on your own feet, which means awak cari rumah sewa sendiri, bayar bil, awak kena survive. Kalau tak ada duit, awak kena ikat perut. Semua tu awak belajar semasa awak sambung belajar di luar negara. So semua itu adalah orang panggil sebagai added value, okay, ataupun bonus untuk student yang belajar di luar negara. Yang mana bila dia balik Malaysia, okay, kebanyakan employee akan look up dekat orang-orang macam ni. Sebab dia akan nampak orang macam ni matang. Okay, sebab dia pandai nak bawa hidup sendiri, pandai nak cater dia punya own life.
So that's why orang yang study overseas lebih dipandang sedikit ataupun dia punya market tu lebih tinggi berbanding dengan student local. Okay, tetapi kalau katakanlah yang student belajar luar negara ni, dia tak develop semua skill-skill tu, dia take it for granted, dia tak cuba untuk belajar, untuk berdikari, survival skill pun kurang. So sama je lah value dia, dia tak ada added value pun. Sama je macam orang yang study local. So what's the point kita study overseas, betul tak? Okay, then another thing yang membezakan, okay, orang yang study overseas ni, especially kalau awak travel ataupun awak study dekat negara yang English speaker, so akan jadi added value yang mana awak pun akan acquire skills bercakap dalam bahasa Inggeris. Okay, so itu antara salah satu kemahiran yang dipandang tinggi juga oleh employer ataupun orang yang nak ambil awak kerja, syarikat, bos dan sebagainya. Okay, kenapa? Sebab bahasa Inggeris adalah bahasa international. Maksudnya ialah kalau kita nak communicate dengan orang lain, kita akan cakap bahasa Inggeris. So orang tu pun akan tahu, akan faham juga bahasa Inggeris. So bahasa Inggeris adalah bahasa pengantara utama. Okay, selain daripada tu, kalau kita bercakap dalam konteks Malaysia, ada dua bahasa yang akan bagi awak bonus. Bonus untuk awak senang untuk di-hire oleh majikan. So, apa dia? English dan juga Mandarin. Okay, English dan juga Mandarin. Cikgu, kalau macam tu, kalau saya ambil language lain tu kira tak datangkan manfaat ke? Tak juga. Okay, kalau katakanlah awak, sebab cikgu percaya ada student-student sekolah berasrama penuh tak siap cikgu, dia ada provide ada extra language, Japanese language, French, cikgu tak ingat apa lagi, Arab kot ada, Arabic dan sebagainya. So kalau katakanlah awak dah ada, contoh awak dah ada skills bercakap dalam bahasa French, carilah syarikat-syarikat, okay, yang berasal daripada negara yang awak belajar bahasa tu. Contoh macam cikgu ambil kawan cikgu, okay, masa degree dia ambil juga minor subject dia ataupun minor degree dia, dia ambil bahasa Perancis ataupun French language. So bila dia graduate, okay, dia pergi carnival kejayaan macam tu. Okay, ada satu syarikat ni, nama dia Schlumberger. Tahu kan? Okay. So tahu tak? The moment dia jumpa, dia pergilah kan? Dia pergi nak ambil pamphlet je. Tapi bila dia cakap, lepas tu dia tanya, apa ni, syarikat ni dari Perancis kan, macam dia punya base kat sini. Lepas tu kata, haa. Lepas tu dia kata, dia jawab in bahasa French yang dia belajar tu. Terus orang yang tengah layan dia tu, dia kata, dia macam berminat. And then dia terus bagi form, isi, nanti kita nak contact. And a week after, dia dipanggil untuk interview. And then tak lama lepas tu dia dapat kerja kat situ. So advantage jugalah. So jangan katakanlah kalau awak dah ada belajar language tambahan, jadikan language tu sebagai skills tambahan awak yang menjadikan awak ni berbeza daripada orang-orang lain, candidates yang lain. Okay, cikgu sekarang ni baru SPM, cikgu takkanlah tiba-tiba nak cerita kemahiran-kemahiran tu. Dari sekarang lah awak kena develop, jangan lepaskan peluang. Kenapa? Sebab sekarang ni adalah zaman awak belajar, awak gunakan sebaiknya, cuba ambil kemahiran-kemahiran lain. Ada banyak lagi kemahiran cikgu nak share dengan awak sebenarnya. Tapi macam banyak sangat kan, kalau dalam tempoh berapa minit ni tak sempat nak cerita semua. Mungkin nantilah cikgu akan buat sharing lain. Apakah, okay, skills ataupun kemahiran-kemahiran yang dipandang tinggi oleh pihak employer, okay, untuk dia hire awak. Kenapa cikgu beritahu sekarang? Sebab sekarang adalah masa yang terbaik untuk awak cuba develop skills tu supaya nanti bila once awak dah graduate, awak dah tak ada masalah, awak tak ada macam barulah nak tercari-cari skills ke apa ke. Tak, sebab awak dah tahu dari sekarang. Okay, so hopefully dengan perkongsian hari ini dapat buka sikit mata awak tu tentang haluan kerjaya ataupun hala tuju kerjaya. Tak banyak sangat cikgu share hari ini, honestly tak banyak sangat pun. Okay. Cikgu bukan sekolah asrama penuh je, sekolah harian pun ada. Yes, okay, bagus sangat kalau sekolah harian pun ada. Kalau awak ambil, make sure awak tahap proficiency awak punya language yang awak ambil tu, make sure dia tahap yang sampai awak boleh faham dia bercakap, ataupun awak sendiri boleh berinteraksi. Okay, berinteraksi.
dalam bahasa tersebut sebab dia akan jadikan added value. Even awak boleh belajar, awak boleh sama belajar dekat negara yang awak belajar bahasa tu and bekerja kat situ. Why not? Betul tak? Okay? So, banyaknya benda cikgu nak share sebenarnya tapi time constraint macam biasalah kan? Time constraints. So, hopefully dapat buka, dapat memberikan pendedahan kepada awak and dapat membuka mata awak tentang apakah hal tuju kerjaya dan apakah benda yang awak kena tahu. So, dari sekarang kena plan, dari sekarang kena fikirkan. Okay? So, I wish you all the best. InsyaAllah awak semua ni akan jadi orang-orang yang berjaya. Kenapa? Sebab pagi-pagi ni dah tengoklah cikgu. Okay, kita jumpa lagi. Petang nanti cikgu ada IG live. Okay, dekat PTTI Online. Jumpa dekat sana. Okay, sekian saja untuk hari ini. Assalamualaikum. Bye-bye.